Pertumbuhan ekonomi Malaysia mungkin bakal terjejas sedikit. Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak menolak kemungkinan pertumbuhan ekonomi Malaysia akan terjejas sedikit susulan tarif baru yang diumumkan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump pada Rabu lalu. Perdana Menteri berkata satu mesyuarat khas telah diadakan dengan jemaah menteri pada Jumaat lalu untuk membincangkan tindakan sewajarnya bagi menangani perkara itu. Beliau berkata pengumuman itu turut memberi kesan kepada negara lain sekaligus menuntut kekuatan semua pihak khususnya anggota ASEAN meliputi Malaysia untuk mempertahankan hak ekonomi dalam kalangan negara ASEAN kita cuba menjaga kepentingan ekonomi negara kita. Kita mesti mencari jalan dan kaedah bagi mempertahankan kepentingan ekonomi negara kerana ini bermakna pekerjaan rakyat untuk pendidikan, kemudahan kesihatan, kekayaan serta keupayaan hasil bagi negara kita. Namun Malaysia atau Thailand dan Indonesia sahaja tidak akan cukup kuat sekiranya kita tidak rangkul seluruh kekuatan ASEAN memperkukuhkan ekonomi. Mengapa saya pilih untuk menyebut hal ini? Kerana kita tidak boleh menafikan mungkin akan ada sedikit sebanyak terjejas pertumbuhan ekonomi yang kita sudah pun rancang dengan baik. Katanya di petik harapan madani. PMX berkata demikian ketika berucap pada Majlis Sambutan Aidilfitri Madani Peringkat Kebangsaan di Pusat Dagangan Antarabangsa Melaka MITC pada Sabtu Turut hadir ialah yang di-Pertua Negeri Melaka, Tun Dr. Muhammad Ali Muhammad Rustam Timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi Speaker Dewan Rakyat, Tan Sri Johari Abdul Ketua Menteri Melaka, Datuk Seri B. Rauf Yusof dan Menteri perpaduan Negara, Datuk Aaron Agoh Dagang Rabu lalu, Trump mengumumkan Amerika Syarikat akan memperkenalkan tarif asas 10% terhadap semua negara dan duti lebih tinggi membabitkan beberapa negara termasuk Malaysia. Tarif timbal balik Amerika Syarikat yang menyasarkan lebih 180 negara itu bagaimanapun tidak tertakluk ke atas Kanada dan Mexico. Mereka sebelum ini sudah pun dikenakan penalti oleh Trump bagi menekan mereka agar mengambil tindakan lebih tegas terhadap migrasi serta penyeludupan fentanyl haram merentasi sempadan. Keputusan itu menyaksikan Malaysia dikenakan tarif timbal balik 24% termasuk kadar asas manakala negara serantau seperti Kemboja pada 49%, Vietnam 46%, Thailand 36%, Indonesia 32% dan Singapura 10%. Mengulas lanjut, Anwar yang juga Menteri Keuangan menjelaskan Malaysia sebagai sebuah negara dagang bergantung pada sektor ekspor termasuk semikonduktor yang mencecah 200 juta US dollar ke Amerika Syarikat. Justeru, ahli parlimen tamun itu berkata, usaha menangani isu itu perlu dilakukan dengan baik termasuk melalui rundingan dan ketegasan dalam mempertahankan hak ekonomi negara. Sehubungan dengan itu, atas kapasiti Malaysia sebagai pengurusi ASEAN 2025, di bawah tonggak Komuniti Ekonomi ASEAN AEC, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz akan mempenguruskan mesyuarat khas Menteri Ekonomi ASEAN pada 10 April 2025. Mesyuarat tersebut dijangka membincangkan implikasi lebih meluas akibat daripada langkah-langkah tarif Amerika Syarikat ke atas aliran perdagangan dan pelaburan serantau dan kestabilan makroekonomi serta tindak balas di selaras ASEAN untuk menegakkan kepentingan ekonomi rantau ini dan komitmen yang telah lama wujud terhadap sistem perdagangan yang terbuka, adil dan berasaskan peraturan. Kata Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri, MITI menerusi satu kenyataan di petik media perpaduan. Tambahan lagi, pemimpin ASEAN akan turut bermesyuarat untuk membincangkan hal tujuh negara anggota ASEAN serta menangani dan mengurangkan potensi gangguan terhadap perdagangan serantau, rangkaian rantai yang bekalan dan pelaburan rentas sempadan Ini juga bagi memastikan ASEAN terus menjadi hub yang stabil, berdaya saing dan menarik untuk perdagangan serta pelaburan global, kata Miti lagi Negara anggota wilayah Indochina ASEAN paling teruk terjejas oleh tarif tersebut termasuk Kemboja yang dikenakan tarif asas dan timbal balik berjumlah 49%, diikuti Laos 48%, Vietnam 46% dan Myanmar 44%. Manakala Thailand dikenakan tarif 36%, Indonesia 32%, Brunei dan Malaysia kedua-duanya pada 24%, Filipina 17% dan Singapura pada tarif asas 10%. Selain itu menurut dokumen daripada Rumah Putih bertarikh 2 April 2025, tarif 10% ke atas semua negara akan berkuat kuasa pada 5 April 2025. Manakala tarif timbal balik individu yang lebih tinggi ke atas negara yang Amerika Syarikat mempunyai defisit perdagangan terbesar akan berkuat kuasa pada 9 April 2025. Semua negara lain akan terus tertakluk kepada asas dasar tarif 10% asal, kata dokumen itu. Tahniah dan terima kasih Kerajaan Madani Pimpinan Anwar Ibrahim selaku pengurusi ASEAN 2025 teruskan usaha bekerja keras menangani isu serantau serta dunia tanpa mengabaikan kesejahteraan rakyat dan negara tidak dinafikan sesuatu langkah drastik mungkin perlu dilaksanakan demi meminimumkan tekanan dan kesan kepada pertumbuhan ekonomi negara maka jom china mendoakan semoga semuanya bakal ditangani dengan baik dan sentiasa dipermudahkan Allah SWT. insyaallah amin ya rabbal alamin